Inspirasi Mahasiswa sempena Minggu Mesra Mahasiswa 3M 2022-2023 telah diadakan dengan jayanya di Dewan Tuanku Chancellor Universiti Malaysia Kelantan UMK Bachok pada 10 Oktober 2022. Majlis diserikan dengan kehadiran Pro Chancellor UMK, YBM Tengku Tan Sri Datuk Haji Muhammad Rizam bin Tengku Abdul Aziz, Tengku Temenggung Kelantan meraikan mahasiswa baharu UMK. YBM Tengku Pro Chancellor turut mengurniakan bantuan khas pelajar baharu melalui sumbangan peribadi beliau berjumlah RM12,000 untuk diagihkan kepada 60 pelajar yang memerlukan. Saya ingin ucapkan tahniah kepada semua siswa yang baru diterima masuk, dan saya juga ingin ucapkan selamat maju jaya kepada mereka, dan insyaAllah mereka akan mencapai kecemerlangan semasa berada di UMK. Saya amat berharap pengalaman baru ini kepada pelajar yang baru ini akan merupakan satu pengalaman yang dapat memberi satu pengajaran yang baik untuk mereka menghadapi cabaran setelah mereka keluar daripada UMK nanti.